Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <coughs> Alhamdulillah Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umri dunia din Salatu assalamu ala ashrafil anbiya al-musalin Rasulina Muhammad المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل Rabbi sarah li sadri wa amri wa hlu luqtata min yafqahu qawli Amma ba' Muslimin, Muslimat, rahimakumullah. InsyaAllah kita akan teruskan Cerita dapur kita Suratul Furqan dan minggu lepas kita telah pelajari ayat yang ke-17 dan 18 betul 17 18 17 18 itu satu tajuk Beberapa kesimpulan yang mungkin dari penjelasan lepas yang boleh kita simpulkan. Yang pertama bahawa akan tiba masanya kelak yakni pada hari kiamat. Di mana orang-orang yang sesat dan yang menyesatkan akan dipertemukan dan dihubungkan antara orang yang sesat dan orang yang menyesatkan antara Pak Turut dengan Pak apa Pak Turut dan Pak Dan pak yang dituruti ialah antara orang musyrik yang menyembah selain Allah dengan makhluk-makhluk yang mereka sembah, mereka dikumpulkan untuk dipertanggungjawabkan amalan mereka. ada dua perkara yang berlaku pada saat itu. Yang pertama, yang menyembah salah, yang disembah pun salah. Itu satu. Katalah di dunia ada orang menyembah selain Allah musyriklah. Dan yang disembah katakanlah ya selain Allah. Kemudian pertama yang menyembah salah dan yang dijadikan Tuhan pun salah. Dan kedua-duanya masuk neraka. Contohnya orang-orang yang mengikuti Kehendak syaitan. Itu Quran kata penyembah syaitan. Penyembah syaitan itu maksudnya mengikuti kemauan syaitan. Syaitan yang menyuruh mereka mengikuti. Mereka pula ikut. So kedua-duanya masuk neraka. Alhamdulillah. Kemudian yang kedua. Yang menyembah selain Allah pasti salah. Kerana ia musrik masuk neraka sementara yang disembah makhluk-makhluk Allah yang mereka sembah yang mereka percaya sebagai Tuhan yang berat disembah tidak bersalah ada tak ada orang menyembah lembu ada salah yang menyembah lembu adakah salah orang sembah lembu tempatnya di lembu yang disembah macam mana nasibnya Lembu tak salah. Ada orang menyembah Nabi Isa mengat Isa sebagai Tuhan. Wah, mayh, jutaan, bilion jumlahnya. Hari ini bilion. Daripada dahulu lagi lah. Yang meyakini Isa adalah salah satu Tuhan yang mesti disembah. Penyembah Nabi Isa masuk neraka. Sementara Nabi Isa yang disembah, tak. Apa sebab? Kenapa yang disembah tidak masuk Ya, karena yang disembah tidak menyuruhnya tujuh mereka untuk di sembah, kan? Nah, inilah yang dinyatakan ayat yang ke-17 itu. Pada hari di mana Allah akan himpunkan mereka orang-orang musyrik dan Tuhan-Tuhan yang mereka sembah selain Allah. Lalu Allah tanya kepada Tuhan-Tuhan buatan ini. Allah tanya kepada Nabi Isa. Allah tanya kepada lembu. Allah tanya kepada pokok. Allah tanya kepada bintang-bintang. Kalau menyebut matahari, ditanya matahari. Pertanyaan Allah kepada Tuhan-Tuhan atau benda-benda yang mereka agap sebagai Tuhan ini. Nah, itu dalam ayat ke-17 itulah yang telah kita pelajari. A'antum adlaltum ibadih. Baik kamu semua makhluk-makhlukku yang dahulu ramai hambaku menyembah kamu. Mereka sembah kamu ni pasal kamu ke yang suruh mereka? Kamukah yang menyelesaikan mereka? Akan dipertanyakan itu. Nah di dalam Al-Quran. Saya kata walaupun Tuhan-Tuhan selain Allah. Atau makhluk-makhluk yang disembah oleh manusia selain Allah jumlahnya tidak terkira. Jumlahnya sangat banyak. Apalagi sebelum datang Islam. Tengoklah kalau orang belajar tentang perkembangan agama. Daripada zaman agama yang paling purba. Ya, apa kepercayaan yang paling purba apa ya? Kepercayaan manusia, kepercayaan agama manusia yang paling kuno apa ya namanya? Fahaman apa? Kepercayaan agama manusia yang paling kuno, boleh kalau paling tua lah apa animisme kan animisme tu apa yang paling kuno tu jangan sekalian karena meyakini setiap benda itu ada roh yang mesti dipuja setiap benda tengok pasir tengok batu apalagi tengah tengok pokok yang besar lagi lah takut tengok akar pokok pun takut animisme itu paling tua tu Hinggalah mungkin yang ya dianggap yang paling terbaru lah sembah Nabi Isa, sembah pokok, sembah. Nanti ditanya dan apa jawapan mereka? Allah tanya kepada Tuhan Tuhan buatan ini bukan Allah minta pertanggungjawaban daripada mereka. Sebaliknya Allah apa ya memberikan peluang pada mereka untuk membela diri Nabi Isa di istilah bahasa, bahasa dunianya lah, Nabi Isa nanti dikemukakan oleh Allah ke depan pengadilan Allah di hadapan umat-umat Nasrani. Sama ada umat Nasrani yang Perahaman, Katolik, <coughs> Protestan. Hmm. Allah datangkan Isa Bukan diminta Pertanggungjawabannya Kenapa ramai manusia menyembahnya Tetapi Nabi Musa Dihadapkan kepada Allah Untuk membela diri Lembu didatangkan Depan Allah Bukan diminta pertanggungjawaban Lembu diperlukan untuk Membela Diri Bisa kan antara diminta Dengan membela diri Beza. Oh, tak pernah masuk mahkamah ya? Ya, tak payah ingin lah. <laughs> ya, tak payah lah teringin. Terasa ingin sekali nak pergi mahkamah. Tak payah. Nah, tengok contohnya. Nabi Musa, Nabi Isa AS. Bukan Nabi Musa ya, Nabi, Nabi Isa maksud saya. Nabi Isa AS. Lihat firman Allah dalam surah Al-Ma'idah inilah yang saya katakan tadi Allah himpunkan antara yang menyembah dengan yang disembah yang disembah ini maksudnya yang selain Allah lah lalu Allah tanya kepada yang disembah adakah mereka menyembah kamu ini adakah kerana kamu menyuruh mereka atau kerana mereka dah dah memang sesat sendiri Al-Ma'idah 116 Coba perhatikan. Di dalam Al-Quran Allah contohkan Nabi Isa. Walaupun Tuhan-Tuhan yang manusia sembah selain Allah itu bukan Nabi Isa seorang. Tapi contohnya Nabi Isa kerana makhluk Allah yang paling ramai manusia menyembahnya. Makhluk Allah yang paling ramai manusia menyembahnya yang mengalami sebagai Tuhan adalah Nabi Isa penyembah nabi Isa ni jauh lebih ramai daripada penyembah lembu. Ya, penyembah lembu ada. Jumlahnya lebih ramai. Sebab itu Allah contohan dalam dalam al-Quran Nabi Isa. Tengok dalam 116 Al-Maidah. A'um bil shaytanir okay. rajim wa'id Allah Ini berlaku di hari kiamat nanti ya. Bukan di dunia ini. Jadi belum belum berlaku baru akan berlaku pada hari kiamat kelak di akhirat dan ya anggap sajalah ni macam soalan bocor lah sebab apa yang akan berlaku dah dicita. waw dan idh ketika tatkala qal berfirman bertanya Allah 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 bertanya kepada Nabi Isa Ya Isa ibn Maryam Hai Isa ibn Maryam Ah anta Adakah engkau A adakah anta engkau qulta engkau berkata engkau suruh lin nasi bagi manusia ittakhiduni jadikan olehmu akan diriku wa ummi dan ibuku ilahaini dua tuhan min dunillah dari selain tengok ini pertanyaan Allah kepada Nabi Isa bukan Allah minta pertanggungjawaban kepada kepada Nabi Isa tetapi Allah beri peluang kepada Isa untuk membela dirinya kerana ramai manusia yang menganggapnya sebagai Tuhan dan mereka menyembahnya apa tanya pertanyaan Allah kepada Nabi Isa Isa engkau kah yang menyuruh manusia menjadikan dirimu dan menjadikan ibumu sebagai dua Tuhan selain aku bahasa pasalnya tentulah Nabi Isa terkejut monyet waktu itu ih eh, iya ke aku ada orang sembah, ada orang sembah aku ada orang mengaku aku sebagai Tuhan sebab Nabi Isa tak tahu tak tahu mana rupanya bilion jumlahnya ramai Isa manusia hambaku menyembah kamu mereka lakukan itu kerana kamukah yang menyuruh mereka kamukah yang mengarahkan mereka agar mereka jadikan engkau dan ibu engkau dua Tuhan selain aku kata Allah bermakna ada berapa Tuhan di sini nih kata mereka tiga ya jadi tiga Tuhan menurut apa namanya Nasrani pada zaman Nabi apa kata Quran? Satu yakni Allah. Dua. Ni berikan ayat ini. berikan ayat ini. Dua. Ayat ini tak payah cari yang lain. Tutup yang lain dulu. Ayat ini, ini, ini. ini Quran. Quran pasti betul. Satu Allah. Dua. Isa. Tiga. Maryam. Trinity yang kata Quran. Yang difahami oleh Nasrani itu ini ya. Allah Isa Maryam Oh kemudian berkembanglah mereka pun ada bidah juga <laughs> Trinity pada masa itu yang Quran apa namanya kritik itu mereka percaya ada Allah mereka percaya Tuhan du kedua Isa ketiga yakni Maryam Ah sekarang sudah ada bidah Allah Isa Ruhul Qudus Koligus kan? Dah lari tu Kemudian kepercayaan mereka terhadap Isa pun Sudah berbeza Ada tiga Di kalangan Nasrani Melihat Nabi Isa ini Yang yang meyakini Isa ini sebagai Tuhan tu lah Sebenarnya Allah tu lah Dah ada tiga menurut Al-Quran Sebab itu kalau kita nak tahu tentang Trinity Tanya Quran Jangan tanya Injil Apa yang kata Quran itu betul Itulah pengapa, apa namanya Uh, keyakinan mereka menurut Al-Quran dan Quran kata salah K keyakinan mereka itu salah ada perkara-perkara mereka yang meyakini Isa itu adalah Allah Allah itu Isa Isa itu Allah Allah itu Isa itu yang pertama jadi kalau nampak berwujud Isa kalau nampak ketika tak nampak berupa berwujud Allah. Jadi kalau tak nampak namanya Allah bila menjelma menjadi ha, itu pemahaman mereka yang pertama. Sejibi eh sejibi. Sebiji. Sebiji. Ha. Macam pemahaman Hindu lah. Terhadap dewa Wisnu. Dewa Wisnu. Bila tak nampak berada nun di alam gaib sana namanya Wisnu. Karena bisa pernah dipercayai menjelma menjadi manusia suci turun ke bumi ber berupa ber, ada wajah, ada melihat, bertukar nama jadi Krishna. Itu orang Hindu cukup suka nama Krishna Murti. Wah, oh, paling suka. Krishna itu jelmaan daripada Dewa Wisnu. Krishna itu mana penguasa. Yang kendaraan resminya lembu itulah itu kendaraan resmi dia. Yang sekarang ramai orang kaya-kaya pakai lembu, pakai lembu kendaraan resmi. Lembu gini. <tuk> itu hanya orang yang beruang aja punya. Kalau beruang eh beruang beruang pula. Yang kedua, ada orang Nasrani melihat Isa itu bukan sebagai Allah Allah Isa, Isa. Isa itu adalah anak kepada Allah. Bukan Allah menjelma, betul tak? Isa itu anak kepada Allah. Allah itu bapanya. Tuan-tuan yang berkata begitu. Yang ketiga, Isa itu bukannya Allah. Allah bukan Isa. Isa bukannya anak Allah. Tapi Isa itu Tuhan selain Allah. Maknanya Tuhan itu ada tiga yang masing-masing berdiri sendiri. Satu namanya Allah, itu berdiri sendiri mustakil dalam bahasa Arab. Kedua namanya Isa. Ketiga namanya Maryam. Tengok keyakinan mereka pada Isa pun berbeza dan ketiganya salah. Sebab itu jika Nabi Isa namanya diangkat oleh Allah dalam ini di hadapan di mahkamah Allah bukan kerana Allah nak minta pertanggungjawabannya tetapi Isa diberi peluang untuk membela diri. Isa wa hambaku yang menyembah engkau yang menganggap kamu ini Tuhan selain aku ada yang kata kamu ini anak aku ada yang kata kamu ini adalah jilmaan aku ada yang kata kamu ini Tuhan yang berdiri sendiri selain aku betul ke kamu yang suruh mereka buat kerja macam tu Cuba, macam mana Nabi Isa takkan terbeliak kalau kita Nabi Isa tak tahu mana jawab Nabi Isa tengok Qala berkata Isa Subhanak ma sucin ya Allah. Maha kau ya Allah. Ma, ya ma yakunu li an akula ma laysa li bihaq. Tak layak tak ada hak bagi aku ya Allah untuk aku mengatakan sesuatu yang aku tak ada hak untuk mengatakannya. Mana mungkin ya Allah aku kata begitu, mana mungkin aku suruh mereka begitu ada hak bagi aku untuk suruh mereka sembah aku Nabi Isa kata begitu depan Allah dan depan umat Nasrani macam mana agak-agak waktu tu umat Nasrani melihat Nabi Isa yang dahulu disembahnya tiba-tiba memberi keterangan begitu terkejut monyet atau tenang-tenang saja mungkin betul ke Isa tak dulu kau bukan Tuhan kami dah mati-mati semenjak uh, sembah engkau sebagai Tuhan Hingga kami mati kami rela mempertaruhkan nyawa. Nyawa kami. Betul ke? Bukan kamu yang suruh kami sembah kamu. Nabi, Isa, eh mana? Aku tak pernah suruh kamu sembah aku. Aku tak ada hak untuk kata begitu. Lalu Nabi Isa, ini pembelaan yang berikutnya, kata Isa, "In kuntu qultuhu, ya Allah, jika aku diriku pernah mengatakan begitu. Ini saya terjemahkan bebas ya. Ya Allah, jika benar aku pernah suruh manusia sembah aku. Fakot alim tah. Sungguh engkau telah mengetahuinya pastilah kan. Kalau Nabi Isa pernah suruh mereka umatnya dahulu menyembahnya Walaupun mungkin hanya dengan isyarat, walaupun hanya sekali, pastilah Allah tahu. Tidak mungkin Allah tak tahu. Ta'lamu ma fi nafsi, engkau mengetahui ya Allah apa yang ada dalam diriku. Wala a'lamu ma fi nafsik. Sedangkan aku tidak mengetahui apa yang ada dalam zatmu. Masya-Allah. Yeah. Engkau tahu apa diriku sedangkan aku tak tahu apa yang Innaka anta alamul ghuyub. Sesungguhnya engkau ya Allah Engkaulah zat yang maha apa tu? Mengetahui perkara-perkara yang ini yang saya kata tadi pembelaan Nabi Isa diberi peluang oleh untuk membela diri. Bukan dipertanggungjawabkan. Dan pembelaan Isa ini benar-benar ya membuat umat Nasrani ya macam disambar petir di siang hari lah. Sebab sepanjang hayat, hayatnya hingga mati yakin siakin yakinnya Isa itu Tuhan yang berat disembah. Upo-upo yang empunya diri kata aku tak tahu menahu aku tak pernah kata aku itu. Macam mana Nabi Isa boleh menafikan sedangkan orang yang menyembahnya bukan seorang dua. Ayat berikutnya 117 makultu lahum. Ya Allah, ini pembelaan berikutnya. Indah sungguh. Makultu lahum. Ya Allah, aku tidak pernah kata pada mereka manusia. Aku tak pernah suruh mereka illa ma amartani bih. Kecuali apa yang engkau perintahkan kepada aku? Aku tak pernah suruh manusia melainkan apa yang engkau suruh aku suruh mereka. Gitulah. Apa yang Allah suruh Nabi Isa untuk dipanjangkan kepada umatnya? Ani budullah rabbi wa rabbakum. Sembahlah oleh kamu wahai umatku akan Allah. Allah itu Tuhanku dan Allah itu Tuhan kamu. Itulah perintah Nabi Isa, itulah suruhan Isa pada kaumnya waktu itu. Ya Allah, tak pernah aku kata pada mereka sembahlah aku. Tak pernah. Aku suruh mereka agar mereka sembah Engkau ya Allah sebagai Tuhanku dan Tuhan mereka. Lalu Nabi Isa bukan omong kosong, Nabi Isa bertanggungjawab. Apa dia? Wa kuntu alaihim syahidan. Dan adalah aku ya Allah menjadi saksi atas mereka. Ya Allah, aku bersedia menjadi saksi ke atas mereka bahawa mereka menyembah Engkau sahaja dan tidak menyembah aku. Aku bersedia memberikan kesaksian bahawa tidak ada seorang pun daripada kaumku yang menyembah aku. Semua menyembah engkau. Madum tu fihim. Itu syaratnya. Apa dia itu? Tolong faham betul-betul ya. Madum tu fihim. Apa dia? Selagi mana, selama mana aku masih bersama mereka. Semasa hidupku di tengah mereka, Ya Allah aku pastikan dan aku bersedia memberi kesaksian tidak seorang pun daripada kaumku yang menyembah diriku bermakna semasa Nabi Isa hidup di tengah-tengah mereka sebelum Nabi Isa diselamatkan oleh Allah karena dikejar-kejar oleh Yahudi yang tak membunuhnya tidak seorang pun daripada kaum Nabi Isa yang menganggap Isa ini sebagai Tuhan ke anak Tuhan ke tak ada semua mukmin dan jika mati dagang itu, masuk surga. Bila berlaku umat Nabi Isa meyakini Isa itu sebagai anak Tuhan ke? Sebagai Tuhan ke? Atau sebagai Tuhan sendiri ke? Ini dia. Tawafaitani. Ya Allah, maka lama. Tatkala ketika mana tawaf faitani engkau telah mematikan aku. Maknanya ketika Nabi Isa diselamatkan oleh Allah daripada kejaran Yahudi yang dengki untuk dibunuh, diangkat ke langit bahasa Al-Qur'annya. Nabi Isa dah tak lagi hidup di tengah masyarakat kaumnya. Kunta antar alaihim. Ya Allah, Engkau adalah Rokib Yang mengawasi mereka Aku tak tahu lagi apa yang berlaku selepas kematian aku Selepas aku tidak berada di tengah mereka Aku tak tahu apa yang berlaku Kan Jadi jika mereka sebah aku Aku tak tahu menu Bermakna Nabi Isa tidak bertanggungjawab sikit pun Itu yang saya kata tadi Walaupun Nabi Isa disembah oleh ramai Nasrani Dia tidak berdosa Karena pertama semasa hidup tak pernah menyuruhnya, tak pernah mengajaknya. Adapun ketika Isa sudah tidak bersama mereka, kemudian ada daripada ramai daripada mereka yang menyembah Nabi Isa, bukan lagi tanggungjawab Isa. Sebab itu Isa kata, "Ya Allah, engkau yang mahu tahu." Anta ala kulli syai'in qadir. Ku tak tahu menahu. Bermakna umat Nasrani mempercayai Isa sebagai Allah ke, anak Allah ke bukan semasa Nabi Isa masih hidup tengah mereka tapi selepas Nabi Isa dah diselamatkan. selamatkan menurut kajian sirah yang boleh dipercayai kebenarannya lebih kurang 300 tahun selepas itu. Lama tu. Selepas Nabi Isa tidak lagi berada selama 300 tahun baru ada orang yang meyakini Isa itu sebagai apa Ibnullah sebagai anak Allah mesti disebab dan itu panjang ceritanya dan itu sebenarnya salah satu kejahatan Yahudi ya, ya Yahudi itu kan dipersalahkan waktu itu tak disekan macam mana ia dipetoyakan membunuh Nabi kan kan itu jendak yang besar tu jadi tentulah pengikut Nabi Isa ini tak tak puas hati macam mana pemimpinnya dibunuh dengan begitu sahaja jadi Yahudi ni banyak otak. <laughs> banyak otak. <laughs> Jadi pandai cari alasan macam mana supaya pengikut Isa ni boleh menerima perbuatan kami membunuh nabinya ni. Jadi pusing lo tak dia macam mana otak tujuh keliling lah. Akhirnya dapat idea. Kamu tahu tak Isa itu betul mati dibunuh tapi kamu tahu tak, itu kehendak bapanya bapa dia pening sudah berbilion tahun dalam dilema kamu tahu tak Allah dalam dilema berbilion tahun ketika apa namanya memikirkan tindakan apa yang patut diambil oleh Allah terhadap Adam yang berdosa Adam kan berdosa kan Nabi Adam Uh, lagi yang di surga ni jadi Allah kata Adam ni berdosa macam mana ni aku sebagai Tuhan maha adil kan Allah maha adil bila Allah hendak menerapkan keadilannya Adam mesti dihukum karena bersalah kan karena salah mesti dihukum karena adil tapi aku ni maha pengasih maha penyayang maha pengampun jadi Allah nak gunakan sifat yang mana nak gunakan sifat adilnya Adam mesti dihukum kerana salah atau nak menggunakan sifat Rahman Rahim dan pengampunnya tak payah dihukum tapi di apa ampunkan saya Allah nak gunakan yang mana agaknya eh, itu kata Yahudi Allah dalam dilema setahun dua tahun dua tahun macam mana ni Adam dah mati Allah masih belum ambil tindakan tukar Nabi Isis tukar Nabi Lot, tukar Nabi Ibrahim bingung akhirnya dapat idea kata Yahudi idenya oh kalau begitu caranya supaya lebih adil aku kena buat anak buat anak dan anak, -anak ini aku hantar ke dunia untuk di kurbankan jadi Isa itu anak Tuhan Allah hantar untuk di kurbankan tujuannya bagi membebaskan dosa-dosa warisan seluruh manusia yang mereka warisi daripada tok nenek moyang nama dia Adam. Siapa yang meyakini Isa itu anak Allah dituskan diturunkan oleh, oleh oleh bapanya untuk dikurbankan bagi menebus dosa warisan. Bersihlah dia. Ada ha, dipupuk sehingga macam tu. Nah, jadi itu memang Isa mesti dibunuh, kalau tidak kamu berdosa. Nah dah itu Yahudi punya apa akal? Akhirnya pun Nabi Isa setelah sekian ratus tahun tiga ratus tahun ada yang percaya sehingga membenarkan matinya Isa yang menurut dawan mereka di salib itulah. Walham menurut Al Quran Nabi Isa tidak mati di salib. Orang Islam yang meyakini Nabi Isa mati di salib hukumnya murtad. Ya. Yeah. Orang Islam yang tidak meyakini, tidak yakin bahwa Nabi Isa ini diselamatkan oleh Allah daripada pembunuhan Yahudi, hukumnya murtad batal sahadahnya. Jadi kita wajib yakin yang Isa ini tidak mati di salib begitulah. Tapi Yahudi berjaya meyakinkan pengikut Nabi Isa selepas 300 tahun matinya di salib kerana Allah Tuhan Bapa yang menyuruh. Tujuannya Apa tadi? Untuk membebaskan Setiap lahir apa, Bayi dah lahir saja Masih dah berdosa dah Dosa warisan dia lah Macam mana agar dosa ini uh, Terampun Mesti meyakini Bahawa Isa itu anak Tuhan Yang diutus oleh bapanya Untuk dikur Jahat tak jahat itu? Jahat tapi pun ada bisa ada yang percaya hingga hari ini. Hingga hari ini. Sebab so, itu kalau kita tanya pada Nasroni yang percaya Nabi Isa mati di salib bagi penduduknya bingung masih dia Mas kalian. Coba tanya dia. Bro, supaya ini Nasroni panggil bro lah. Kalau muslim akhi. <laughs> bro, saya nak tanya awak lah. Uh, awak percaya bahwa Jesus Christ ini mati di salib? Ayah ayah mati di salib ya mati salib dibunuh ya ya mati dibunuh salib hmm, tujuannya ya untuk menebus dosa saya nak tanya awak lah apa hukum yang ber, uh, hukum orang yang berjaya membunuh Isa apalagi menyalibnya dengan terus matinya tersiksa kan apa hukum dia dia itu patut dapat pahala ke atau masuk neraka coba tanya orang Nasrani orang yang berjaya membunuh Jesus Christ yang mereka percaya itulah itu patut dimasukkan dalam surga ataupun masuk layak dimasukkan dalam agak jawaban mereka apa ya mas kan nabi yang dibunuh ini nabi ini Tuhan pula tuh bunuh kucing pun masuk penjara <guluh> orang bunuh rimau masuk penjara ya mas kan sekarang ni ya tapi kalau rimau apa bahang orang Uh, rimau tu yang dapat pingat <laughs> Yang disalahkan yang dibunuh Mereka bingung nak menjawab macam sekalian Dan jawapannya pasti Yalah jangankan membunuh anak Tuhan Jangankan membunuh uh, manusia suci Membunuh binatang pun berdosa Ini kan pula membunuh Tuhan kan Kan tak bisa diakses Tuhan Jadi menurut awak Ya masuk neraka lah masuk neraka kalau mereka jawab masuk neraka tanya balik sepatutnya pembunuh Nabi Isa itu masuk surga yang pertama kenapa? karena menurut kepada mereka selagi Nabi Isa tidak mati dibunuh semua manusia akan terus berdosa kan? bukankah orang berjaya membunuh itu maknanya punya jasa besar terhadap kemanusiaan Ia pula, iya pula ya kalau mereka punya jasa masuk surga sebab kalau selagi Nabi Isa tak mati, semua manusia berdosa. Tiba-tiba katalah Allah kata begini, "Wahai manusia, ini anakku. Aku teruskan begini untuk kamu bunuh, sembelih, salib. Agar dosa kamu, dosa warisan aku ampunkan. Tapi ingat, siapa yang membunuhnya kekal dalam neraka. Agak-agak ada yang mungkin." Memang susah nak menegakkan akidah itu. Ini bukan nombong kosong yang ini pernah saya lihat sendiri. Tahun tujuh akhir tujuh puluhan dahulu. Ada debat ilmiah yang luar biasa waktu itu di Indonesia. Kami pelajar dan biasanya salah satu aktiviti pelajar Islam, HMI. Dulu saya eh, HMI. Bukan hiburan minggu ini. HMI bukan hiburan minggu ini. Himpunan Mahasiswa Islam. Salah satu uh, acara tahunan wajibnya banyak acara tiap tahun ada tapi ada yang wajib. Yang wajib mesti mengadakan dialog antar agama. Itu wajib. Muslim dengan Hindu, Muslim dengan itu terbuka di Universiti Indonesia waktu zaman itu pun sudah sudah bebas. Dan waktu dianggap paling besar karena dapat sokongan dan dapat sponsor daripada yang lain. Jadi kita datangkanlah pakar Injil Indonesia. Kalau di Malaysia dipanggil uh, pegawai ko kagat agama atau apa Ko agama askar namanya apa? Ko agama ya. Kagat deh. Ya? Kagat. Ya, ko agama angkatan darat ya. Yang tu yang yang tentera tapi yang apa dalam bidang agama itulah kan. Di saya dulu ada namanya Lieutenant General B Arifin, mungkin jamaah ada yang kenal nama dia. Ini luar biasa orang ini. Alim dan pakar Injil. Semua Injil dalam perbaik bahasa dikuasai. Lalu diadakanlah dialog dan dapat ada dapat persetujuan daripada ketua padri daripada Australia. Datang Ulisti berdebat. Berdebat cari kebenaran ya, tidak tidak mencari kemenangan mencari kebenaran dan banyak syaratnya Peserta zaman masa yang yang muslim ada hindu ada kristian ada Sana tidak boleh bu tak boleh bising kawan tu boleh jatah jawab tenang saja tak boleh bu tak boleh kalau bu aja terus uh, bersurai tak boleh jadi kena disiplin lah disiplin lah. saya ingat satu di antara yang ditanyakan B Arifin pada padri Australia itulah wahai ketua padri ini Menurut saudara, orang yang membunuh Jesus Christ, itu masuk surga atau neraka? Wow, oh, dengan yakin si padi ini, saya lupa nama dia. Ya, dia pasti masuk neraka. Karena membunuh Tuhan. Kata B. Arifin, sepatutnya dia masuk surga yang paling awal. Kenapa saudara kata begitu? Ya, sebab menurut kepercayaan saudara, selagi Isa tidak mati, semua orang masih ber, dosa bukankah dengan perbuatannya berani membunuh Isa maknanya punya jasa besar berbiasa orang daripada dosa bingung dia tapi tak boleh bol lah cuma dengar <Glipun> betul ya sekalian betul jadi bingung tak boleh dan yang itu bukan ajaran Nabi Isa itu ajaran dan itu pun ada timbul orang menyembah Nabi Isa Atau meyakini Isa sebagai Tuhan ke Anak Tuhan ke Tuhan beli sendiri ke Lebih kurang tiga abad Selepas Nabi Isa Diselamatkan oleh Allah Sebab itu Nabi Isa yang Sekarang saya katakan tadi Nabi Isa yakni makhluk Allah Yang paling ramai manusia menyembahnya Hari ini ada manusia menyembah lembu tapi jumlahnya tak diseramai yang tak seramai yang menyembah Isa. Ada orang sembah sembah matahari tapi jumlahnya insyaallah tidak seramai penyembah Nabi Isa. Karena Nabi Isa yang paling ramai manusia menganggap sebagai tuhan, Nabi Isa lah yang Allah angkat ceritanya dalam Al-Qur'an. Di akhirat dihadapkan ke mahkamah bukan diminta pertanggungjawabannya tapi diberi pulang untuk mem bela diri. Bayangkan Nabi Isa kata begitu, pembelaan dirinya seperti itu di hadapan umat Nasrani. Macam mana gaya muka padri waktu itu? Muka-muka padri, muka-muka pastu, muka-muka pop macam mana agaknya Muka pop. Ah, pop John Paul lah, gimana? Agaknya muka dia. Bahasa kami dulu bukan Pop John Paul ya. Nama sebenarnya Paus Johannes Paulus. Hmm. Sebab nama aslinya orang tu sebenarnya namanya Paulus murid Nabi Isa itu. Nama benarnya Paulus. Tapi kena Barat membeluk agama Kristen, nama orang pun ditukar. Di Paulus jadi Paul. Petrus menjadi Peter. Macam tu lah. Petrus jadi Peter. Paus menjadi Pope. <laughs> jadi Paus Johannes Paulus tenganga pastinya mesti kalian. Mungkin ke, iya ke Isa betul ke? Kami sembah kau ni mati-mati kau yang suruh kami. Mungkin mereka kata begitu. Nabi Isa kata, aku tidak suruh kamu sembah aku. Ini jawapan semua makhluk yang apa namanya? Ditanya oleh Allah, adakah mereka yang menyuruh manusia menyembahnya sebagai tuhan selain Allah, berdasarkan surah ayat yang sedang kita pelajari inilah A antum adlaltum ibadi adakah kamu orang-orang yang menyesatkan hamba-hambaku ini maksudnya wahai kamu adakah kamu semua yang menyuruhkan mereka meng, me, menyembah dirimu ya mereka jawab itu tadi qalu subhanaka ma kana dalam ayat 18 sama dengan surah Al-Ma'idah 1.1.7 Maksudnya sama Walaupun ayatnya bunyi lain Jawapan Nabi Isa sama dengan jawapan Minta maaf katalah kalau lembu yang dihadirkan Lembu jawabnya begitu lah Subhanak makana yambari Lana annat tahidamidulikaman aulia Tidak ya Allah masuk kau ya Allah Mana mungkin lah Mana mungkin diriku suruh manusia menyembah aku katanya Tidak mungkin Ya malulah lembu suruh manusia menyembahnya. Mungkin lembu pun malu ya. Kalau lembu itu zaman, kalau lembu itu tahulah katalah. Bahawa ramai ada orang menyembahnya. Apa kau okay. nak agak macam nak okay. ya sikap lembu. Kalau dia tahu ada orang menyembahnya. Wei malu lari lah mungkin. <laughs> Nabi Isa tak tahu. Sama sekali tak tahu. Ada manusia bahkan jumlahnya bilion mengambil sebagai Tuhan. Kerana Nabi Isa dah tidak. diangkat sebagai itu Nabi Isa kata, tidak ya Allah. Aku bersedia memberikan kesaksian bahawa tidak ada seorang umatku yang menyembah aku selama aku hidup di tengah tengah mereka. Tapi selepas engkau matikan aku, engkau akad aku ya Allah, tak lagi hidup sama mereka, aku tak tahulah. Antar rakib, engkau lah yang tahu. Lalu Allah serahkan keputusannya kepada Allah. Lalu Nabi Isa kata, Ya Allah, bagaimana sekarang keputusan umatku Nasrani yang sebahaku ini? Nabi Isa tak. Tak ada hak untuk memberi keputusan. Lalu Allah serahkan keputusannya kepada Allah. Yang ini dalam ayat 118 tu, Al-Ma'idah tadi. Itu keputusannya. Hebat Nabi Isa. Ya Allah, intu azibhum. Jika engkau nak seksa mereka. Umat-umat Nasrani yang menyembah diriku ni. Ya Allah, kau nak seksa mereka. Kerana mereka uh, syirik kepada engkau. Fa'innahum ibaduk. Sebenarnya mereka itu. Hambamu juga. Hambamu. Walaupun mereka umatku, aku tak boleh apa, aku tak boleh protes, tak boleh ya apa namanya melawan, tak boleh tak puas hati. Jika engkau seksa mereka, karena mereka musrik, itu hambamu juga. Engkau ada hak untuk melakukan itu. Tapi ya Allah, wa intal lahum. jika engkau ampunkan dosa mereka, fa innaka antal azizul hakim. Sesungguhnya engkau Engkau lah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Masya Allah. Ini bagi saya luar biasa lah sikap Nabi Isa ni. Jelas-jelas umatnya tanpa diketahui olehnya musyrik kepada Allah dan syirik itu sebuah dosa yang paling besar tapi nasibnya keputusan apa yang Allah hendak timpakan pada mereka Nabi Isa serahkan sepenuhnya kepada Allah jika Allah nak menyeksa mereka Allah ada hak dan mereka adalah hamba Allah juga hamba Allah juga tapi jika Allah nak mengampuni mereka itu pun Allah punya hak terpulang keolah lah ya Allah itu kan sikap apa ya istrinya sikap yang Sebab so, dalam hal ini kan Nabi Isa ni difitnah kan. Posisi Nabi Isa dalam hal ini yakni kena fitnah besar kan. Jadi fitnah teruk tu. Kalau jamaah kena sedang dizalimi orang lah dan difitnah dan kemudian diminta jawapan. dan orang yang berfitnah itulah disahkan bersalah agak-agak jamaah minta apa keputusan terhadap hakim. <laughs> kita dalam posisi itu teraniaya pembelaan diri kita diterima oleh mahkamah yang memfitnah menzalimi kita pula disahkan bersalah saya mungkin pembitaan kita kepada mahkamah ya Allah karena dah nyata kesalahannya dan saya bebas ini hmm, hukum dia ya Allah seberat-beratnya hukum seberat-beratnya dan jangan bagi makanan nasi bagi makanan cili api tiap hari makan cili api tiap hari Ya maksudnya yang kita minta pasti yang me, apa ya? Yang menyakiti dia kan. Tapi tengok Nabi Isa. Ya Allah. Kalau engkau nak azab pun ya kau ada hak mereka salah tapi mereka hamba-Mu. Tak ada siapa yang protes. Tapi jika engkau ampunkan engkau maha perkasa makna keperkasaanmu kekuatanmu kemuliaan kamu tidak akan berkurang sedikit pun walaupun engkau maafkan mereka luar biasa. macam Nabi Muhammad macam itu juga lah dihalau oleh penduduk Taif tercedera kepala Nabi Malakul Jabal malaikat penjaga bukit datang hendak memberikan khidmat percuma menghempapkan dengan bukit kan doa nabi, permohonan nabi kepada Allah ditolak dengan halus jawap tawaran malakul jabal, malaikat gunung sebaliknya mereka berharap jangan kamu binasakan mereka, betul mereka ini orang-orang jahat. Tapi jangan kamu binasakan mereka, kamu hempap dengan bukit Taif aku berharap suatu hari nanti akan adalah seorang dua duriat mereka yang lahir daripada tulang rusuk mereka jadi orang mukmin muslim manalah tahu nanti anaknya ke cucunya ke nabi tak sampai tak mau orang-orang yang jahat itu dibinasakan oleh saat itu karena bila dibinasakan pupuslah wahai nabi terhina nabi tersiksa Itulah jiwa para nabi ya, memang tidak menyimpan dendam tak ada itu tak ada dan patut layak dijadikan jadi nabi ya. Sebab itu kalau kita belajar orang-orang yang layak jadi nabi ini kalau kita nak cari sekarang nampaknya ya patut ya selepas Nabi Muhammad tak ada yang layak. <laughs> Saat nabi ini uh subhanallah lah ya. Sa tak boleh salah sikit lah. Salah sikit menurut kita wajar tapi tegurannya berat kalau Nabi yang lakukan. Nabi Nuh tu hanya Nabi Yunus tu hanya kecewa ya dengan perangai kaumnya. Kecewa. Tersinggung, kecewa, degil lalu dia tinggalkanlah kampung halaman. Kan biasa kan rasa kecil hati itu kan benda wajar kan. Tapi karena ini yang melakukan Nabi maka Allah tegurlah Nabi Yunus apa tegurannya? Apakah eksiden? Telan. telan di ikan tuh. <laughs> Coba mana ada manusia sekarang diuji oleh Allah telan di ikan? Tak ada. Tertelan ikan ada lah. <laughs> Tertelan ikan ada. Itu, oh, begitulah makam para nabi. Baik, itu ayat yang ke 117 eh ayat 17 dan ayat 18 jadi saya simpulkan uh, sama sajalah uh, sekali saya itu yang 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 penting nah sekarang tambahannya seperti biasa jamaah sekalian kena ini tadabbur ya tadabbur ni seboleh-bolehnya kita memahami kalimatun kalimatan-kalimatan word by word seboleh-bolehnya tentulah ikut kadar kemampuan kerana memang apa ya uh, tidak susah kita memahami ayat Quran word by word bukan terjemahan ya ini bukan translation word by word bukan bukan satu patah dia uh, tafsir tafsir kalau kita sebenarnya punya asas itu mudah tapi kalau tidak punya asas pun tidaklah susah kalau kita punya asas bahasa Arab memahamnya mudah tapi kalau kita tak punya asas bahasa Arab pun, insya Allah tidak susah. Ya saya sentiasa memberi harapan, tidak memberikan. Ya sentiasa tafaul jelah, ya. tafaul jangan tasyaum. Tafaul itu mana sentiasa optimistik, jangan tasyaum. Tasyaum? Baik, pesimistik. Baik di dalam ayat itu Allah kata, tengok. A antum adlaltum ibadi apa maknanya tu ibadi lah ayat itu le ayat mana kita sekarang belajar surah toha kah surah kafir ta? oh surah furqan ya kalau itu surah furqan le ayat apa yang kita pelajari tadi tu iblah 18 ada tak kalimat a'at lal tum ibadi ada ayat berapa tu tujuh belah. Apa artinya ibadi? Hamba, hambaku. Hamba Baik, jamaah sekalian. Ay, ini penting ya. Abdun. Ini mufrad. Jamaknya ada dua. Satu ibadun, hamba-hamba. Kedua abidun, hamba-hamba. Ini jamak ni. Ini, ini jamak ini mufrad. Dalam terjemahan Melayu atau dalam terjemahan apa pun bahasa insya-Allah di situ jemanya sama. Tetapi dalam penggunaan bahasa Al-Quran walaupun terjemahannya sama ibad hamba hamba abid hamba hamba karena keduanya bentuk jamak daripada ab, abdun tetapi penggunaannya di dalam Al-Quran berbeza jadi kalau kita jumpa kalimat ibadi kita tahu oh maksudnya mesti begini kalau jumpa abid maknanya mesti begini begitu ya ini yang kita nak nak jelaskan lalu apa perbezaannya jamaah sekalian bila disebut ibad ini katanya panjang bahasanya jadi saya terus uh, uraikan bahasa Melayu aja aja meskipun ya. Kalau Al-Quran gunakan ibad yang atas tu, abdun ibad yang jangan tangan, terjemahnya sama ya. Terjemahnya sama, ibad hamba-hamba, abid hamba-hamba. Ini bukan cerita terjemahan. Tapi cerita tafsir. Cerita mesej yang Allah nak sampaikan... Uh, ...melalui uh, perkataan ini. Inilah. Kalau Allah gunakan ibad... ...ini menurutkan yakni... ...karamatusillah billahi ta'ala. Bila sebut ibad, ia merujuk pada... ...manusia, ya kita lah. Hamba-hamba lah. Manusia. Uh, Allah. Yang punya hubungan baik dengan Allah. Yang punya hubungan baik dengan Allah. Itu namanya ibad. Yang punya hubungan baik dengan Allah. Sama ada, ya, ya hubungan baik lah. Berdosa, tetapi ada keinginan untuk bertaubat. Nah, itu ibadi. Hamba yang berdosa, itu baik kata baik? Berdosa, berdosa, berdosa. Berdosa. Baik. Tak baik. Tapi kalau orang yang berdosa, Kemudian timbul penyesalan Dan tergerak hati nak bertaubat Itu ok tak ok, okay. Nah orang yang macam itu namanya ibad Namanya ibad Sementara abid Itu merujuk pada hamba-hamba Allah Yang tidak punya hubungan baik dengan Allah Dia dosa banyak Tapi langsung tak ada penyesalan dia tinggal yang diperintah Langsung tak kisah Dia langgar yang ditegah Eh senyum saja Senyum senyumnya Penyesalan tak ada Kalau penyesalan tak ada Apatah lagi keinginan untuk ber Taubat Hamba-hamba yang seperti ini Allah panggil Habib So tu hamba okey ke KO? Okay, K.O. Okay, oh. Baik. Jadi hati-hati. tak -hati. dah. Ya. Nama tak Nah, tengoklah tulisan dia. Nah, itu penting ya. Ini, ini macam mana bacanya? Bahasa ikut, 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 tajwid, ikut. Macam mana Abid Baknya panjang kan? Abid Abid kalau ini macam mana apa namanya bacanya <tuk> abid a nya yang panjang kalau a nya yang panjang abid maknanya orang yang mengabdi orang yang menyembah orang yang memperhambakan diri orang yang jauhnya abid wala ana abidum ma abatum mungkin yang inilah namanya kalau tulis arab lah kalau nak tulis jawi Abid mungkin okay, jangan ini. Itulah. Mana tahu nanti tulis kat pasport nak pergi umrah pula. Orang Arab tengok. Betul awak ni berdosa tapi awak nak pergi haji umrah ni kan nak ber nak minta ampun nak jadi baik. Tapi kenapa nama awak Abid? Abi ni kalau orang berdosa di Malaysia bukan terus pergi umrah, terus pergi ke Las Vegas. <laughs> Bagi jadi apa terus sambung ke Honolulu. Honolulu teruslah berkemping sana di ke, Caribbean. Nah, singgah terus bukan balik KL. singgah ke hatnya. <laughs> Itu ah, Abi bukan ah, Abi ya, tapi dalam Melayu biasanya apa ya? E eh, ABID biasanya kan A -A ini pun ABID ini pun A -A ah itu susah sikit lah <laughs> <-B -A> <laughs> tak tulisannya jadi dia punya spelling aja kerana kena betul sikit A -A Baik, saya nak tunjukkan ya. Ini secara, secara, umum yang saya, saya ringkaskan. Kalau sebut ibad, itu merujuk pada hamba-hamba Allah yang punya hubungan harmoni dengan Allah tak semestinya soleh. Tak. Tak semestinya para nabi. Betul lah kalau para nabi memang ibad lah. Sahabat-sahabat memang ibad lah. Tapi termasuk ibad ni, hamba-hamba yang banyak dosa. Yang berdosa. Dosanya mungkin banyak dan dosa besar-besar. Tetapi, dia menyadari akan dosa yang banyak, timbul penyesalan, lalu tergerak hati nak ber... Nah, orang-orang ini termasuk apa? ibad. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala contohnya. Di dalam surah Az-Zumar Lihat surah Az-Zumar Ayat yang ke lima puluh tiga. Tengok ayatnya nanti pasti nampak. ah, ha? Faham nanti. Az-Zumar ayat lima tiga. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا innahu huwal ghafurur rahim qul katakan wahai Muhammad ayat ini ditujukan pada Muhammad untuk dipanjangkan kepada kita umatnya Muhammad beritahu pada seluruh umatmu apa kata Allah yang Nabi mesti sampaikan pada kita ya ibadi tengok ya yang atas kan ibad wahai hamba-hambaku Ya Abidi pun wahai Aba, Aba hamba hamba aku juga. Hamba-hamba mana yang Allah panggil ni? <tuh> Ibari yang alladzina yakni orang-orang yang asrafu mereka telah melampaui batas ala anfusihim atas diri diri mereka. Cuba israf melampaui diri mereka ini orang buat amal soleh ke amal salah? <tuh> Ini umat soleh ke umat salah ni? salah kan? Agak-agak salahnya dosa besar ke dosa kecil? Melampaui batas di sendiri. Israf. Dosa? Masalah. Dosa besar. Ini dosa besar je maksudnya. Dan agak dosa besar ini banyak ke sikit? Banyak. banyak. Ini film mati mah. <laughs> ini film mati mah. Dan... Jadi dah bahasa murina, ini daripada orang-orang yang dari segi kuantitinya dosa itu dosa besar-besar belaka dari segi kualiti apa nama kuantitinya dosa itu banyak dari segi kualitinya besar-besar belaka dosanya dah lah banyak besar-besar belaka Allah masih panggil ya ibadi ya, katanya orang-orang baik ya sebab itu Allah kata kepada orang-orang ini La taknatum mir rahmatillah. Apa tu? Jangan kamu berputus asa daripada rahmat. Apa akan rahmat Allah yang dimaksudkan dalam ayat ini? Bagi orang yang banyak dosa apa rahmat Allah? Pengampunan. Orang yang banyak dosa ini sedar akan dosanya. Lalu ada keinginan untuk mohon ampun. Tetapi iblis ni pandai you tak payahlah macam-macam. Dosa kamu ni banyak dan besar-besar belaka. Sementara umur masa yang tinggal tak cukup. Kalau kamu nak bertaubat pun tak akan diterima. Dosa kamu banyak. Kenapa kamu tak ikut pepatah tok nenek moyang, alang-alang mandi? <guluh> Biar basah. Puyuh. Alang-alang celok pekasam Bila sampai pangkal, pangkal lengan Kalau kamu baru nak bertaubat Baru nak nampak muka di masjid Nanti orang masjid pun tengok kamu pasti curiga Tengok nak kuih tak percaya pergi masjid tengok Baru kamu sampai masjid Mesti orang mesti bisik Bisa mereka Eh hey, eh hati-hati ni orang dah datang mana? sipa sorok-sorok stigma masyarakat kepada diri kamu ini sudah buruk sedikit pun mereka melihat kamu ini bukan lagi warga masyarakat kamu ini sudah berkelumang dan dosa kalau kamu cuba nak bersama dengan maji cuba nak baca Quran cuba nak berjalan lebih ah sia-sialah kata iblis tu apalagi tengok jiran-jiran kamu orang kamu tak ada pun yang ingin berkawan dengan kamu itu kata iblis dikerahkan setan-setannya. Setan-setannya pula syaitanul jinni wal insi. Termasuk kawannya pun. Eh apa ni tiba-tiba. Ada di sindiran yang keras-keras yang sakit hati. Coba kalau orang ini diingin bertaubat. Coba kalau hanya dengar bisikan iblis. Sama ada iblis uh, setan manusia atau jin. Tidak baca ayat ini. Ya pasti ikut pepatah Melayu tadi lah. Ayalah, Sia-sia nampaknya kalau nak buat baik pun kalau macam ini orang tak akan menerima. Kita bertaubat untuk orang ke untuk Allah? Kan Allah yang suruh kita taubat. Allah kata, "Wahai kamu hamba-Ku yang banyak dosa, kamu ingin bertaubat, sila jangan putus asa." Jangan kamu fikir ku tak cukup untuk memaafkan dosa kamu. Jangan kamu fikir karena dosa kamu banyak, dosa yang punya dosa banyak macam kamu pun ramai hmm. lalu kamu fikir aku kehabisan stok pengampunan. <laughs> Jangan fikir Allah akan kehabisan stok. Kamu pun bertaubat minta ampun, tapi kamu lambat. Stok pengampunan aku dah habis. <laughs> latakna tu, latakna tu. Masya Allah. Tengok latakna tu. Kamu pernah dengar tak Nabiku bagi tahu kamu dahulu pada zaman dahulu kalalah umat manusia siapa Nabi tak sebut orang itu melakukan dosa sangat banyak banyak kali dan dosanya besar besar belaka membunuh 99 orang campur satu kan 100 kan campur satu siapa yang terakhir itu yani ulama tapi tak betul ulama tetap pandai tetapi apa istilahnya itu? menutup pintu taubat orang Tuan kami datang ini nak tanya pada Tuan lah, dosa kami dah berjaya membunuh 90 orang ada tak pulang untuk kami dapat pengampunan ulama yang alim ni boleh jawab tiada esok bagimu kan kurang sebuah jawapan dia boleh jawab tiada esok bagimu ya bengkelah itu yang kemudian ikut hadis biar mandi alang-alang <laughs> mandi biar dibunuh ni orang ni dan yang terakhir yang dibunuh itu ya ni ulama padri lah orang alim ya, ya tak, tambah banyak lah dosanya tambah besar lah tapi hati ni rasa penyesalan masih kuat sungguh keinginan untuk bertaubat tapi tak tahu macam mana caranya tanya punya tanya punya tanya akhirnya jumpa jawapan yang betul-betul memberikan harapan yang luar biasa yakni oh ada peluang untuk kamu bertaubat masih ada kan kamu belum yughir mana nyawa belum ya ni lagi pula matahari belum terbit dari seronok ini orang bagaimana tuan kau tinggalkan kampung halaman kamu pergilah suatu daerah di sana tempat itu ada orang yang nasibnya sama dengan kamu semua macam kamu lah bergabung dengan mereka oh uh, berbunga-bunga hati dia rupanya Sebanyak itu dosanya Sebesar itu dosanya Masih ada peluang mendapat Pengampunan Peluang baginya itu ada kemasan tu, yang sekalian Tinggalkan kebohalan Pergi ke tempat yang dituju uh, Allah menghendaki lain Belum sampai kerisnya dituju Aja telah menjumpai ya, Di tengah jalan perjalanan Malakul maut dengan malakul azab dengan malakul rahmah datang bergaduh. Eh hadis sahih tu. Kata malakul azab ini nyawa orang aku yang berak Bawanya menghumbannya dalam neraka. Kata malakul rahmah ini nyawa manusia aku yang berak membawa ke rahmat Allah Subhanahu kerana niatnya baik. Gaduh ni. Lalu Allah utus malaikat yang ketiga. Jadi malaikat pun rupanya pernah gaduh juga. <laughs> Dia ya, berbeza pendapat maksudnya. Tapi ada si malaikat. Jadi, apa tu nama? Yang tengah, teman-teman. Yang mendamaikanlah. Allah perintahkan. Yang datang ni, malaikat juru ukur. <laughs> apa juru ukur? Apa ukur? Juru sukat tu. Tolong askan Allah suruh kamu betul lah kamu merasa berhak bawa nyawa ini malaku rahmah karena orang ini punya niat nak bertaubat. Kamu melakukan azab merasa berat memanglah orang ini banyak dosa baru nak pergi ke tempat nak bertaubat. Tapi aku disuruh Allah untuk ukurlah jarak antara kampung orang ini dengan tempat itu di mana yang lebih jauh kematian lah jarak di tempat dia mati ini lalu diusukan lah. Jarak antara rumah dia dengan tempat kematiannya Lalu diukur tempat kematiannya dengan destinasi yang nak dijuk dan malaikat teknologinya bukan pakai pembaris. <laughs> Ada ke malaikat pakai pembaris? Eh kejap mana pembarisnya? Allah kurang panjang pula kan ya. Berapa tahun nak ukur macam tu? Teknologi Allah bekalkan pada malaikat super canggih. Duk rupanya sudah terlebih zira'an. Allahu Akbar. Zirok tu satu zirok satu jengkal. Ni lah ni ni. Maknanya kalau lah katalah ni panjangnya. Dia sudah di tengah tapi lebih sikit. Karena lebih sikit mana sudah berada di mak lebih dekat ke tempat uh, taubat. Allah izinkan malakur rahmah yang mawanya. Tengok bayangkan. Cuba kalau dia dengar fatwa apa Uh, ulama yang terakhir tu. akan cukupkan 200 katanya. Inilah masuk latak natu mirah matilah jangan putus asa daripada mencari agak-agak orang sekarang lah. Pernahkah ada orang seorang orang mukmin yang dosanya... punya track record membunuh 100 orang? Tak ada yang mesti lihat. Ini bukan bermakna kita mewajarkan dosa ya, bukan. Bukan Ini cintanya bukan mewajarkan Atau meremehkan Atau merestui uh, maksiat Bukan Bagi orang yang hendak melakukan maksiat Hendaklah ingat Bahawa azab Allah itu sangat keras Itulah Bagi yang sudah terlanjur buat maksiat Ingat Allah maha pengampun Begitu Bukan ila, ingat Allah maha pengampun Ketika nak buat maksiat Ingat nak buat maksiat Kenapa nak buat maksiat Allah maha pengampun Nanti minta maaf pun Bukan Inilah orang yang Allah panggil yang ibadi. So hubungannya baik dengan Allah. Baik kerana walaupun dia banyak dosa, menyesal dan ingin bertaubat. Jadi, ibadi adalah hamba-hamba Allah yang punya hubungan harmoni, hubungan baik dengan Allah. Tidak semestinya para nabi. Para nabi memanglah ibadi. Ibadullah. Uh, para sahabat. Yeah. Tapi orang biasa pun orang mukmin, Walaupun dosanya banyak, maksiatnya banyak. Selagi dalam hatinya ada penyesalan terhadap kesalahannya. Dan ada keinginan untuk berobat. Masih layak dipanggil ibadullah. Dan itu luar biasa saja mas kan. Sebab itu pastikan bila kita telah buat salah. Tanamkan rasa apa ya menyesal. Rasa hina Rasa apa ya, menyesal, rasa hina, rasa malu tu tanamkan. Jangan malah tanamkan rasa bangga dengan maksiat. uh itu nanti masuk turun di sini nanti. Ah ini orang yang paling sus, dasar nih. Itulah al-Qur'annya. Baik itu nanti ada dah, ya dalam surah Al-Furqan itu ayat 63 ke atas tu nanti cerita tentang ibadur rahman. Ibad bukan abidur rahman, tapi ibad. ibad. Sementara yang Abid coba jangan lihat satu di antara contohnya surah Fussilat ayat 46 Fussilat 46 Banyak ya tapi kita ambil satu aja contohnya surah 41 Pak 1 46 Pak tu pak enam Pak tu pak enam Pak sa pak na Pak sa pak na <tik> <tik> Man amila solihan Fali nafsi Siapa sahaja yang beramal soleh Maka kebaikannya bagi dirinya. Lam itu untuk memberikan kebaikan. Manfaat. Lam itu memberikan benda yang baik. Siapa yang beramal kebaikan, maka manfaatnya, ganjarannya, begitulah. Bagi dirinya. Ini ibadah ke abid? <laughs> ibad ke abid? Siapa yang beramal soleh, maka kebaikannya ke ganjarannya bagi dirinya ibad abid abid ibad bahkan orang buat soleh ha, ini ibad Alhamdulillah sekarang sambungan waman asa'a alaiha dan siapa sahaja yang buat buruk buat jahat buat maksiat Fa alaiha. maka dosanya maka azabnya, maka madaratnya menimpa atas dirinya. Ini ibad ke abid? abid. Buat jahat, dosanya akan menipu dirinya. Allah suruh buat, dia tinggal. Allah suruh tinggal, dia buat. Abid ke ibad? Abid. abid. Patutlah hujung dia tengok, penutup dia. Wa ma rabbuka bidhalla milil. Bukan tak boleh lelik ibad. Wa ma dan tidaklah Tuhanmu. Tengok dan tidak. Bentuk penafian eh. allah Allah nafikan. Dan tidaklah Tuhanmu bidzallam menzalimi bagi hamba yang mana ni? Hamba yang Ya, yang jahat ke yang baik ni? Yang, yang jahat. Maknanya jika orang tu buat jahat, lalu dihumban dalam neraka, bukan bermakna Allah melakukan kezaliman tak Allah masukkan ameja itu bukan kerana Allah zalim tak sebenarnya Allah menar keadilannya tiap hari kita telah pelajari Allah masukkan hambanya yang derhaka ke dalam neraka ke dalam neraka itu kerana Allah nak menunjukkan keadilannya bukan kezalimannya dan jika Allah memasukkan habanya yang taat ke dalam surga, itu kerana Allah nak menunjukkan sifat kasih sayangnya, rahmatnya. Sehingga orang yang masuk dalam neraka sekalipun, yang masuk dalam neraka sekalipun, ini saya pernah jelaskan ya, tapi di tempat yang lain ya ini. Ini ada dalam tafsir surah Al-Mulk. orang yang masuk dalam neraka, diubah dalam neraka karena dosanya, mereka merasakan akan keadilan Allah. Ahli neraka sekalipun tidak merasakan bahawa keputusan Allah tidak adil. Betul-betul merasakan bahawa keputusan Allah itu sangat adil. Kalau dalam bahasa yang mudahlah, ahli neraka ni ketika diputuskan oleh Allah mas, uh, masuk neraka mereka berpuas hati itulah masuk neraka tapi puas hati puas hati maksud saya mereka tidak merasa di aniaya gitulah seperti mana Allah kata nilah bahkan mereka akan kata emang patutlah aku masuk neraka macam itulah La yadkhulu 'adad ahadun annara illa wa huwa ya'lam anna an-nar awla bihi min al-jannah subhanallah tidak ada seorang pun yang diputuskan oleh Allah masuk di dalam neraka melainkan ia mengetahui tahu betul sedar betul bahawa neraka lebih layak baginya daripada sur surga tengok tu ahli neraka tu tahu betul bahawa neraka lah yang paling layak baginya bahasa mudahnya ahli neraka ini jangan sekalian bila disuruh oleh masuk neraka surga mungkin malah tak mau Ya, tanah nak, lah, tak, lah, tak layak lah. Kami tak layak. Tempat yang paling layak kami di sini tengok Allah kata habib jadi bila orang salah lalu tertiba musibah bukan kerana Allah zalim Allah adil ada orang bawa katakanlah kereta memandu dengan berhemah pemanduan yang berhemah patuh kepada peraturan jalan raya patuh kepada itu speed limit ya, 80, 80, 90, 90, 100, dan di lorong yang betul tak ini tak seperti tiba-tiba ada orang langgar ketika itu Allah menunjukkan apa kezalimannya atau keadilannya agak-agak nah, ini contoh yang mungkin jamaah boleh boleh terapkanlah dalam kehidupan dan memahami kita dah elok-elok dah mandur dah elok apa ah, salah break okey semua okey dah jalan tiba-tiba ada orang waktu bung langgaunya kita himpitnya tak tahu mungkin nak mengelak sebelah kita pula dia mangsa langgau masuk ke parit umpamanya wah kita dah apa kesalahan kita ingat ya itu berlaku atas kehendak Allah ya bismillah tu baik apa yang Allah tetapkan buat kita ini Allah nak menunjukkan keadilannya Al-Adilu Nama Allah kan Al-Adilu Atau Allah sebenarnya sedang melakukan kezaliman pada kita Pilih satu zalim, <laughs> Yang pasti tidak zalim kan Tidak mungkin Atau Allah sedang menunjukkan keadilannya Nah ya, itulah saya tanya Tak adil Kalau tak adil mana zalim lah nak kata Allah zalim tak mungkin tapi nak kata Allah sedang menunjukkan keadilannya Oh macam tidak Jadi kalau itu Allah menunjukkan apa agaknya Di sinilah Allah sedang menunjukkan sifat Al-Hakim Yang maha bijaksana Sekaligus, sekaligus sifat Ar-Rahim Yang maha Penyayang Macam mana nak memahami yang Allah bijaksana Ingat tak hadis Nabi yang saya yakin semua sudah taulah di mana-mana apalagi hari-hari ada kuliah maghrib. Ha, di majlis hari-hari ada kuliah maghrib kan. Ya pasti pernah didengarlah. Walaupun mendengar sampai cari bantuan di belakang. Jadi yang paling laku kalau kuliah maghrib itu mesti dinding tiang tu banyak jasa tu. Jasa dia luar biasa. Dinding tiang tu uh. itu jasanya sama sebab perlu ada cadangan lah buat masjid kena banyakkan tiang <laughs> bila cerita tentang bala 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 musibah tu kan ada karena kan Nabi beritahu kepada kita kan ada bala sebagai peringatan balasan dia katalah orang memandu ikut sukati kan speed limit hanya 80 lari 120 banyak kan tak boleh potong eh suka-suka dia potong kan kena pakai seat belt tapi tak nak break kena makan eh break malah dibuang dia kata kalau break makan lambat sampai katanya leceh ada break lambat nak sampai dia tengok ke minyak je kemudian accident kena accident ha, ini pembalasan Allah lah Allah adil ibaratnya orang pemandu tadi minta accident kan seakan-akan dia minta eksiden tu lalu Allah kenaki berlaku ke eksiden lah Allah bagi apa yang dia minta kan orang isap ganja lalu kesihatannya terganggu ya adillah itu teguran nah, inilah kesannya kan kamu minta ini biar dia sedar la'allahum yarji'un Quran kata agar dia sedar kembali jangan buat ni ada kalanya jangan ya sekalian orang tu tak buat salah contoh macam kita tadi di mana silapnya kita kita memandu? Dah betul semuanya. Tiba-tiba ada kita abaikan insiden karena kesalahan oleh menimpa kita. Di mana keadilan Allah? Ya, memang Allah tidak membalas kesalahan kita karena kita tak buat salah. Tapi ingat kata Nabi, ada musibah jenis yang kedua, Allah hendak mengampunkan dosa hambanya. Dosa mana tidak dapat terampun kecuali dengan musibah. Wah, solatnya sudah rajin, tapi solatnya belum mampu mengampunkan dosa. Allah tidak Nabi tak sebut dosa yang mana. Zakat sudah, tapi zakatnya tak mampu mengampunkan dosanya. Dosa yang satu ini hanya hanya ada apa ada dosa dalam diri kita ini jemaah sekalian yang hanya Allah hanya bersedia mengampunkannya dengan musibah. Bala. So musibah itu fungsinya sebagai kafaratud dzunub penghapus itu disitulah letak kebijaksanaan Allah disitulah le letak rahmat Allah dia tidak ya Allah astagfirullah minta ampun tak apa ya dosa mana atau eh dosa tak ada dia tak buat salah kenapa eksiden kena orang langgur dia bukan salah dia dia bukan apa namanya uh, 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 buat ada kesalahan dia dah baik dah tapi kenapa masih ditimpa? Musi? Musibah. Nabi kata, ada musibah yang ketiga. Rafi Peranan dan fungsi musibah, yang ini untuk mengangkat dajah orang itu. Solat boleh mengangkat dajah seorang, lebih dekat dengan Allah. Haji boleh mengangkat seorang. Birul Walidain boleh mengangkat seorang. Ha? mengambil amat tak ada boleh mengakadak seorang tapi ada darjah ada makom ada tingkatan ada level tertentu yang seseorang tidak mungkin sampai ke level tersebut kecuali dengan musibah kalau dengan solat mungkin level ini kalau dengan raji tingkatan ini kalau dengan ini dan Allah mahu tingkatan yang Allah tetapkan bagi hambanya itu hamba tadi mesti sampai situ tapi hanya dengan satu cara saja. Ia ini ditimpakan musibah dan dia sabar. Jadi kalau kita fikir begitu, mana musibah yang kita tidak syukuri? Atau mana musibah yang bagi kita tak baik kalau kita melihatnya seperti itu? Sakit yang menimpa kita, kalau kita melihatnya dari sudut agama, mana sakit yang tidak mengebaikan pada kita? Dari aspek agama ya. Kalau daripada kacamata dunia kita rugilah. Allah, okey lagi. -lagi kau nak belanja makan, sakit lutut pula. Lah ruginya. Ruginya lah. Wah, kau nak belanja makan, lah rugi. Yalah kita melihat kacamata dunia. Allah ruginya, tiket dah beli, tu punya sakit pula. Benar banyak, patutlah Asia jadi kaya, asyik benarnya. Coba lihat. Iya ya. Mungkin saya sakit karena salah saya. Dokter banyak tanya saya macam-macam riwayat hidup saya dari dulu apa yang saya makan apa yang saya makan. oh menurut kesimpulan saya kata dokter pakar maknanya memang awak patutlah dapat penyakit ini dokter kata memang patut pun sebab kalau dari segi kajian doktor macam ni, ini awak makan begini, gayu ada begini kan pasti akan begini dan tu. Oh, jadi patut ya doktor. Ha di sini Allah tegur kita ibarat ya Allah terima kasih ya Allah engkau tegur. Terima kasihlah itu. Di mana Allah zalim? Allah melakukan keadilannya. Allah melakukan dengan adil. Atau kita katalah doktor, doktor kata oh, awak ni bagus ni. Exercise cukup. Olahraga, Masya Allah. Stres tak ada. Makan minum cukup. Kan? Ha, makanan dijaga. Tapi, sakit juga. Saya tak tahu. Dari. Tanya doktor pakan mana-mana lah. Jawapannya, tak tahu apa punca ni. Kalau dari segi fizikal tak ada masalah, ada penyebab. Dari segi apa psikologi, jiwa awak ni paling tenang. Rajin sujud, tapi sakit. Tak tahu Doktor pakar tak tahu, hospital mana pun tak tahu. Hata tanya kepada doktor pakar hospital paling canggih di Malaysia, hospital Tawakal namanya. <tik> itu paling canggih itu. Hospital tercanggih, hospital Tawakal. Ya namanya Tawakal kan. Yang lain tu belum belum. <tik> Yang paling tinggi Tawakal. Sebab itu dokternya encik sudahlah, masuk sini kena Tawakal. <tik> <laughs> jangan banyak komplain cik Nama hospital ni tahu. <laughs> nah kalau dah dapat jawapan seperti itu Ilmu kedoktoran tak ada jawapannya Pakar psikologi pun tak reti di mana pun Tapi kita masih sakit Ya jangan-jangan ini karena Allah nak menghapuskan dosa saya Terima kasih ya Allah Terima kasih ya Allah dan orang yang dapat merasakan sakitnya tubuh badan itu sebagai proses terampunnya dosa itu luar biasa nikmatnya ya mas kalian. Nikmatnya luar biasa. Dan ada Allah bagi ganjaran. Atau mungkin dosa apa agaknya? Kita gagal menemukan dosa. Ya mungkin karena kita perasan sangat. Kita terlalu perasan sehingga kita tidak merasa berdosa katakanlah. Tak rasa dosa apa pun. Tapi nampaknya bukan kafaratul dunub. Kalau bukan sebagai kafaratul dunub, maknanya sakit ni untuk apa tadi? Rafi'ud darajat. Mengangkat takkanlah kita sebagai hamba Allah oleh Allah sedang diangkat darjahnya supaya makin dekat dengannya kita tidak terima kasih malah mengeluh syaratnya musibah termasuk penyakit tolong kita lihat menggunakan kacamata agama kalau kita gunakan kacamata dunia memang sakit, percayalah. Percayalah. Sakit gigi orang kita tak boleh minum. Tak minum. Eh ini sedap ni, ini sedap ni. Ya sedap. Eh bubur kau. Tengok bubur sakit hati, tengok burger sakit hati, tengok Maggi mi sakit hati. Sakit. Iya betul ya Mas kan. Untuk okeylah. Fisikal mungkin sakit tapi jangan sampai hati. hati. Macam mana supaya hati tetap kuat dan sehat? Lihatlah, pandanglah, nilailah musibah itu dari kacamata agama. Insyaallah. Tapi tentulah berproses ya. Tak mungkin hari ini coba nak melihat hari ini berjaya. Ya mungkin berproses sikit-sikit. Lama-lama nanti ditimpa musibah ya senyum-senyum lah. Musibah menipu Abu Bakar. Katalah Abu Bakar ditinggal uh, mati oleh anaknya, ditinggal mati oleh kesayangannya. Mati juga keluarganya. Musibah menipu Umar. Musibah menipu kita. Kita pun ditinggal mati oleh keluarga. Sama musibah. Kenapa sikap Abu Bakar ketika melihat anaknya meninggal dia besar dan ya inalillah inasjidan. Cukup tenang. Sementara orang lain luar biasa murid. Jangan dia ditinggal mati. anaknya. Dia mati kucingnya pun berkabung enam hari. Coba kalau kita pikir tuh. Allah bagi musibah bukan bukan suruh kita untuk mengeluh, untuk bersabar. Untuk bersabar. Masalahnya macam mana kita nak dapat kekuatan. Faham ya? Jadi indahlah Al-Qur'an ini penyelesai masalahnya masalah. Masalah. Baik, sekarang contoh yang lebih sederhana. Kita semua masih jahil. Kita mengaku jahil dan kita ada keinginan untuk menghilangkan kejahilan diri. Sebab itu kita rajin baca, kita rajin tanya, kita rajin hadir, hadir kelas. Kita ni layak dipanggil ibad atau abid. Bila kita jahil, mengakui kejahilan dan kita ada usaha untuk menghilangkan kejahilan. Sebab kita kita usaha itu, tu itu, kayak itu. itu ibad kabit ibad. ibad kita jahil murakab jahil murakab tu super jahil la walayadri, wa la jahil al murakab tu dia tak tahu dan dia tak tahu bahawa dia tak tahu dan tu dah orang lain yang tahu tak tahu tidak ada merasa dirinya jahil sehingga tidak ada keinginan untuk belajar kan bahkan seronok jadi orang jahil Senyum-senyum jadi orang jahil Itu abid kan ibad abid. abid Ingat jemaskan ya Abid Dua ini tolong dipegang betul Orang yang Allah panggil abid Walaupun dia masih banyak dosa Itu akan beruntung Karena ada keinginan untuk bertaubat Orang yang dipanggil abid Walaupun mungkin sudah berdosa Dan dosa tidak banyak mana Tapi tak ada keinginan untuk Bertawabat itu akan kecewa dan ada yang merugi. Akan celaka. Jamah. Nanti baca Quran tolong jumpa abid bagi tanda. Jumpa ibadat bagi tanda. Tolong fahami seperti ini. InsyaAllah betul. Walaupun terjemahannya sama. Terjemahannya hamba-hamba ku. Hamba-hamba. Boleh fahami ya? InsyaAllah. Ya kalau boleh fahami insyaAllah. Kalau tidak boleh difahami. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sadaqallahul azim. lah kalau tak boleh faham sadaqallahul azim. Subhanakallahumma ya. wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Au dah syaitan dia walas. Innal insana lafi khus illa amanu wa salihat tawassabil haq tawassabil sabil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.